Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid dalam keadaan sihat dan bersemangat untuk belajar tajuk baharu pada hari ini, iaitu subtajuk 6.6 Larutan Piawai dalam bidang pembelajaran 6 Kimia Tingkatan 4, iaitu asid, base dan garam. Bersama-sama saya, Cikgu Jumasyah binti Arsyad dari SMK Putrajaya Presiden 81. Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan buku teks, buku catatan dan alat tulis. Sebelum kita meneruskan eksplorasi ini, mari kita lihat apakah objektif pembelajaran yang akan murid-murid dapat pada akhir sesi pembelajaran hari ini. Yang pertama, murid-murid akan dapat menyatakan maksud larutan piawai. Kedua, murid-murid dapat menghuraikan proses penyediaan larutan piawai daripada bahan pepejal. Dan ketiga, murid-murid akan dapat menghuraikan penyediaan larutan piawai melalui pencairan larutan aqueous. Dan yang terakhir, murid-murid akan dapat menyelesaikan masalah penghitungan yang melibatkan penyediaan larutan piawai dan pencairan. Boleh kita mulakan? Baiklah. Ada tak sesiapa yang boleh beritahu cikgu apakah yang dimaksudkan dengan larutan piawai? Murid-murid, larutan piawai ialah larutan yang diketahui kepekatannya. Contohnya, 1 mol per desimeter padu, 0.3 mol per desimeter padu, 2.5 mol per desimeter padu dan sebagainya. Mana nak dapat larutan piawai ni? Ya, kita boleh sediakan sendiri. Tapi, macam mana nak sediakan larutan piawai? Ada 2 cara yang boleh digunakan untuk menyediakan larutan piawai di makmat. Cara yang pertama, dengan melarutkan bahan pepejal yang diketahui jisimnya di dalam air suling yang diketahui isi padunya. Dan cara yang kedua pula ialah dengan melakukan pencairan ke atas larutan sedia ada yang diketahui kepekatannya. Kita akan membincangkan penyediaan larutan piawai menggunakan kedua-dua cara tersebut. Baiklah murid-murid, adakah murid-murid telah bersedia? Bagus. Jika murid-murid telah bersedia, mari kita lihat bagaimana kita boleh menyediakan larutan piawai berkepekatan 1 mol per desimeter padu dengan menggunakan pepejal natrium karbonat. Untuk menjalankan aktiviti ini, radas yang kita perlukan ialah penimbang elektronik, spatula, bikar bersaiz 100 ml, corong turas, rod kaca, dan kelalang volumetrik dengan isi padu 250 ml. Manakala, bahan-bahan yang kita perlukan pula ialah pepejal natrium karbonat dan air suling. Murid-murid nak tahu bagaimana cara penyediaannya? Mula-mula, kita perlu menghitung jisim molar natrium karbonat. Ingat lagi tak bagaimana hendak menghitung jisim molar natrium karbonat? Ingat? Bagus! Sekarang, cuba murid-murid hitungkan jisim molar bagi natrium karbonat. Bagus murid-murid. Ya, jisim molar natrium karbonat ialah 106 gram per mol. Ini bermakna jika kita ingin menyediakan larutan natrium karbonat dengan kepekatan 1 mol per desimeter padu, maka kita perlu menggunakan 106 gram pepejal natrium karbonat dan melarutkannya di dalam air suling untuk menghasilkan 1 desimeter padu larutan aqueous. Akan tetapi, oleh kerana kelalang volumetrik yang kita gunakan bersaiz 250 ml bersamaan dengan 250 cm padu, iaitu 1/4 desimeter padu, maka jisim pepejal natrium karbonat yang diperlukan ialah juga 1/4 daripada jisim molar. Boleh tak murid-murid hitungkan berapakah jisim yang kita perlukan? Ya, betul. 26.5 gram. Prosedur yang perlu dijalankan ialah mula-mula letakkan bikar 100 ml di atas menimbang elektronik dan tentukurkan penimbang supaya menunjukkan bacaan sifar. Seterusnya, timbang 26.5 gram natrium karbonat dengan berhati-hati. Seterusnya, pepejal natrium karbonat akan dilarutkan dengan menggunakan air suling. Setelah semua pepejal larut, larutan tersebut dipindahkan ke dalam kelalang volumetrik menggunakan rod kaca dan corong turas. Boleh tak murid-murid beritahu cikgu, kenapa kita perlu menggunakan rod kaca dan corong turas untuk memindahkan larutan? Kenapa kita tidak menuang larutan secara terus ke dalam kelalang volumetrik? Pandai! Ya, untuk mengelakkan larutan tertumpah dan menyebabkan kepekatan larutan yang kita peroleh nanti tidak tepat. Selepas itu, bahagian dalam bikar yang digunakan tadi perlu dibilas dengan air suling. Kita nak buat apa dengan hasil bilasan tersebut, murid-murid? Buang? Oh, tidak. Air bilasan tersebut kita masukkan juga ke dalam kelalang volumetrik tadi. Kenapa ya? Ya, supaya semua zat natrium karbonat yang terdapat pada bikar dipindahkan ke dalam kelalang volumetrik. Berapa kali perlu dibilas? Sekurang-kurangnya 3 kali. Kemudian, rod kaca dan corong turas yang kita gunakan tadi juga perlu dibilas. Semua hasil bilasan dimasukkan ke dalam kelalang volumetrik. Tambahkan air suling. Apabila paras air menghampiri tandas senggatan, air suling perlu ditambah dengan berhati-hati setitik demi setitik. Dan apabila paras air telah mencapai tandas senggatan, tutup kelalang volumetrik. Sekarang, goncangkan kelalang volumetrik dengan menterbalikkannya beberapa kali supaya larutan menjadi homogen. Inilah dia larutan piawai natrium karbonat dengan kepekatan 1 mol per desimeter padu. Selain cara yang kita bincangkan tadi, larutan piawai juga boleh disediakan melalui kaedah pencairan. Semasa pencairan, air suling yang ditambahkan ke dalam larutan aqueous akan mengubah kepekatan larutan tersebut. Tetapi, bilangan mol zat terlarut kekal sama. Oleh itu, bilangan mol bahan terlarut sebelum pencairan sama dengan bilangan mol bahan terlarut selepas pencairan, iaitu N1 sama dengan N2. Dan oleh kerana N sama dengan mV/1000, maka M1V1/1000 sama dengan M2V2/1000. Dan akhirnya, kita akan memperoleh formula pencairan M1V1 sama dengan M2V2. Di mana M1 ialah kepekatan larutan yang asal, V1 ialah isi padu larutan yang asal, M2 ialah kepekatan larutan selepas pencairan, V2 ialah isi padu larutan selepas pencairan. Sudah bersedia menjalankan aktiviti pencairan? Yeay, mari kita mulakan. Radas yang diperlukan untuk aktiviti ini ialah pipet dan penyedut pipet, kelalang volumetrik dan penitis. Manakala, bahan-bahan yang kita perlukan pula ialah larutan pekat yang diketahui kepekatannya yang juga dikenali sebagai larutan stok dan air suling. Mula-mula, pipetkan larutan stok berkepekatan M1 mol per desimeter padu sebanyak V1 sentimeter padu. Pindahkan larutan tadi ke dalam kelalang volumetrik. Tambahkan air suling perlahan-lahan sehingga mencapai tanda senggatan. Tutup kelalang volumetrik dan seperti tadi, murid-murid perlu goncangkan kelalang volumetrik dengan menterbalikkannya beberapa kali sehingga larutan menjadi homogen. Dan inilah dia larutan piawai yang telah kita sediakan melalui kaedah pencairan. Murid-murid seronok tak dengan dua aktiviti yang telah kita jalankan tadi? Seronok? Terima kasih. Seterusnya, mari kita sama-sama menjalankan aktiviti yang tidak kurang menariknya, iaitu penyelesaian masalah penghitungan yang melibatkan penyediaan larutan piawai dan pencairan. Murid-murid, sila lihat contoh 1. 20.0 gram pepejal kuprum sulfat dilarutkan dan ditambahkan air suling sehingga mencapai isi padu 250 cm padu. Kirakan kepekatan larutan aqueous yang terhasil dalam unit mol per desimeter padu. Bagaimana murid-murid hendak menyelesaikan masalah ini? Langkah pertama yang perlu dilakukan ialah murid-murid dapatkan jisi molar sebatian yang terlibat, iaitu kuprum sulfat. Tak tahu nak kira jisi molar? Kan teknik itu dah belajar dalam bab yang terdahulu. Baiklah, jisi molar kuprum sulfat ialah 160 gram per mol. Maka, bilangan mol kuprum sulfat ialah 20 gram dibahagi dengan 160 gram per mol. Sama dengan 0.125 mol. Seterusnya, murid-murid perlu menukarkan isi padu larutan daripada sentimeter padu kepada desimeter padu. Caranya mudah saja. Bahagikan isi padu dalam sentimeter padu dengan 1000. Jadi, 250 sentimeter padu sama dengan 0.25 desimeter padu. Maka, kepekatan larutan aqueous kuprum sulfat yang dihasilkan ialah 0.125 mol per 0.25 desimeter padu, iaitu 0.5 mol per desimeter padu. Mudah kan? Baiklah, mari kita lihat contoh yang kedua pula. 75 cm padu asid nitrik 2.0 mol per desimeter padu dicairkan menjadi X mol per desimeter padu dengan menambahkan 25 cm padu air suling. Kaedah apakah yang digunakan di sini, murid-murid? Tepat sekali. Kaedah yang digunakan ialah kaedah pencairan. Dengan menggunakan formula yang telah kita bincangkan sebentar tadi, bolehkah murid-murid mendapatkan nilai X? Apa? Nak buat bersama-sama dengan cikgu? Boleh. Mula-mula sekali, dapatkan semua maklumat yang diberikan dalam soalan. Gantikan maklumat tersebut ke dalam formula pencairan yang telah kita pelajari, iaitu M1V1 sama dengan M2V2. Daripada soalan yang diberikan, M1 sama dengan 2.0 mol per desimeter padu, V1 sama dengan 75 cm padu. M2 ialah X. V2 sama dengan 75 cm padu larutan stok ditambah dengan 25 cm padu air suling, menjadikan nilai V2 sama dengan 100 cm padu. Sekarang, gantikan semua nilai tadi ke dalam persamaan. Maka, murid-murid akan mendapati bahawa 2.0 didarab dengan 75 sama dengan X darab 100. Murid-murid hanya perlu menyelesaikan persamaan algebra tersebut untuk mendapatkan nilai X, iaitu X sama dengan 1.5 mol per desimeter padu. Mudah kan? Ada apa-apa soalan tak? Ada murid yang bertanya pada cikgu, untuk soalan begini, perlukah unit isi padu ditukarkan daripada sentimeter padu kepada desimeter padu? Jawapannya, tak perlu. Dengan syarat unit yang digunakan untuk V1 mesti sama dengan unit yang digunakan untuk V2. Begitu juga, unit yang digunakan untuk M1 mesti sama dengan unit yang digunakan untuk M2. Jelas tak? Bagus. Inilah masa yang cikgu tunggu untuk menguji sejauh mana murid-murid faham tajuk yang telah kita bincangkan. Jangan risau, soalan mudah-mudah saja. Sedia? Bagus. Okey, soalan yang pertama. Sebuah kelalang tidak berlabel mengandungi larutan tidak berwarna. Bolehkah larutan di dalam kelalang tersebut dikategorikan sebagai larutan piawai? Justifikasikan jawapan anda. Betul, larutan tersebut bukan larutan piawai kerana kepekatannya tidak diketahui. Soalan yang kedua. Gizi molar bagi natrium iodida ialah 150 gram per mol. Sekiranya kita menghasilkan 1 desimeter padu larutan aqueous dengan melarutkan 75 gram natrium iodida, berapakah kepekatan larutan tersebut? 75 gram bahagi 150 gram per mol sama dengan 0.5 mol. Isi padu larutan ialah 1 desimeter padu. Jadi, kepekatan larutan aqueous yang terhasil ialah 0.5 mol per desimeter padu. Bolehkah kita katakan larutan yang kita hasilkan tadi sebagai larutan piawai? Ya, betul. Larutan tersebut ialah larutan piawai sebab kita tahu kepekatannya. Soalan seterusnya. Berapakah isi padu asid fosforik 10 mol per desimeter padu yang diperlukan untuk menyediakan 1 mol asid fosforik, 2 mol per desimeter padu. Pilihan jawapan A, 20 cm padu, B, 200 cm padu, C, 500 cm padu, dan D, 1000 cm padu. Murid-murid perlu menggunakan persamaan pencairan M1V1 sama dengan M2V2. Nampak tak? Dalam soalan, isi padu asid fosforik yang diberikan adalah dalam unit desimeter padu. Tetapi, dalam pilihan jawapan, isi padu dalam unit sentimeter padu. Langkah pertama, tukarkan unit isi padu asid fosforik dengan mendaratkan 1 desimeter padu dengan 1000. Maka, isi padu asid fosforik ialah 1000 cm padu. Langkah kedua, masukkan nilai M1 sama dengan 10, M2 sama dengan 2, V2 sama dengan 1000 ke dalam persamaan pencairan M1V1 sama dengan M2V2. Oleh itu, V1 sama dengan 1000 darab 2 bahagi dengan 10. Jawapannya ialah betul, B, 200 cm padu. Soalan seterusnya. 1 larutan asid dicairkan seperti yang ditunjukkan di dalam raja. Air suling ditambahkan ke dalam bikar yang mengandungi 100 cm padu asid nitrik dengan kepekatan 2 mol per desimeter padu, menghasilkan larutan asid nitrik dengan kepekatan 1 mol per desimeter padu. Soalannya ialah, berapakah isi padu air yang telah ditambahkan ke dalam asid nitrik itu? Pilihan jawapan A, 50 cm padu, B, 100 cm padu, C, 200 cm padu, dan D, 300 cm padu. Bagi menghitung isi padu air yang ditambahkan ke dalam asid nitrik itu, kita perlu mencari isi padu akhir asid nitrik dengan menggunakan persamaan pencairan M1V1 sama dengan M2V2. Masukkan nilai-nilai berikut. M1 sama dengan 2, V1 sama dengan 100, M2 sama dengan 1, V2 sama dengan 2 darab 100 bahagi 1. Jadi, V2 sama dengan 200 cm padu. V2 ialah isi padu akhir asid nitrik yang telah ditambahkan dengan air. Oleh itu, isi padu air yang ditambah ialah 200 tolak 100 sama dengan 100 cm padu. Maka jawapannya ialah C. Dan soalan yang terakhir, berapakah isi padu larutan kalium hidroksida 2.0 mol per desimeter padu diperlukan untuk menyediakan 500 cm padu larutan kalium hidroksida 1 mol per desimeter padu? Pilihan jawapannya A, 100 cm padu, B, 150 cm padu, C, 200 cm padu, dan D, 250 cm padu. Yang mana satu jawapannya, murid-murid? Dalam soalan ini, unit isi padu kalium hidroksida yang diberikan adalah sama dengan unit isi padu pada pilihan jawapan, iaitu cm padu. Murid-murid hanya perlu memasukkan nilai M1 sama dengan 2, M2 sama dengan 1, V2 sama dengan 500 ke dalam persamaan pencairan M1V1 sama dengan M2V2. Oleh itu, W1 sama dengan 1 darab 500 dibahagi dengan 2. Jawapannya ialah... betul, D, 250 cm padu. Baiklah murid-murid, ini sahaja yang dapat cikgu kongsikan untuk hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita, iaitu menyatakan maksud larutan piawai, menghuraikan penyediaan larutan piawai daripada bahan pepejal, menghuraikan penyediaan larutan piawai melalui pencairan larutan aqueous, dan yang terakhir, menyelesaikan masalah penghitungan yang melibatkan penyediaan larutan piawai dan pencairan. Boleh kan? Mestilah boleh. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sayang. Bye!